Hai, Assalamualaikum. Bersua kembali kita dalam channel Cikgu Ida Rahim. Hari ini kita akan belajar Bahasa Melayu Tahun 6, Tema 1, Istimewanya Keluargaku. Jom kita belajar bersama-sama. Baiklah murid-murid, standard kandungan pembelajaran kita pada hari ini ialah 1.2 mendengar, mengecam dan menyebut bunyi bahasa iaitu abjad, suku kata, perkataan, frasa dan ayat dengan betul. Manakala standard pembelajaran pula ialah 1.2.6 mendengar, memahami dan menyebut jenis ayat dan ragam ayat dengan struktur binaan ayat yang betul dan tepat. Seterusnya, murid-murid, objektif kita pada hari ini ialah murid dapat mendengar, memahami dan menyebut jenis ayat dan ragam ayat dengan struktur binaan ayat yang betul dan tepat. Manakala, kriteria kejayaan kita ialah murid dapat menyebut 4 jenis ayat dan ragam ayat dengan betulnya. Baiklah murid-murid, sebelum kita teruskan kepada pembelajaran kita pada hari ini, mari kita kenali watak-watak yang terdapat dalam buku teks Bahasa Melayu Tahun 6. Watak yang pertama ialah Amar, Sarmila, Minli, Peishan, Izuni, Atoy, Imran, Jian Hui, Rubin dan Damrong. Kita akan mengenali mereka dengan lebih lanjut dalam topik-topik yang akan datang. Baiklah murid-murid, kita akan mulakan pelajaran kita iaitu tema 1, Istimewanya Keluargaku. Mari kita lafazkan pantun ini bersama-sama. Hempedu bumi lidah buaya, di dalam guni berikat tali. Biarpun kami berbeza budaya, hidup harmoni riang sekali. Buah pauh, buah markisah, atas pedati bawa ke desa. Walaupun jauh kami terpisah, namun di hati dekat sentiasa. Bunga kekwa hiasan bumi, di pohon ara tumbuh dedalu. Sungguh istimewa keluarga kami, hidup sejahtera ceria selalu. Baiklah murid-murid, dalam pantun-pantun ini ia mengisahkan tentang hidup bermasyarakat dan hidup bersama keluarga tercinta. Ayuh murid-murid, mari kita mulakan pelajaran kita unit 1, Bakat Istimewa, tajuk 1, Sayangi Keluarga. Baiklah murid-murid, kita mulakan pelajaran kita dengan merujuk buku teks muka surat 2, unit 1, Bakat Istimewa, Sayangi Keluarga. Mari kita lihat apakah yang dibualkan oleh Amar dan ahli keluarganya. Cikgu akan bacakan petikan dialog ini dengan nada dan intonasi yang betul. Selepas itu, kamu pula akan membacakan dialog ini dengan nada dan intonasi yang betul. Baiklah, cikgu mulakan ya. Amar, tolong buka pintu. Ayah kamu sudah pulang. Baik, ibu. Apakah yang kamu dan adik kamu lakukan hari ini, Amar? Banyak aktiviti yang kami lakukan bersama-sama, ayah. Kami membaca beberapa buah buku cerita. Adik juga saya ajar melukis. Adik telah melukis 2 keping gambar. Bagus, Amar. Masa lapang kamu berdua perlu diisi dengan aktiviti yang bermanfaat. Bimbinglah adik kamu agar dia dapat mempelajari kemahiran yang berguna. Ayah, lihatlah lukisan Irfan. Irfan sungguh pandai melukis, ayah.
Wah, cantiknya. Baiklah murid-murid, adakah kamu faham apakah yang dibualkan oleh Amar dan ahli keluarganya? Ya, murid-murid, Amar menceritakan aktiviti yang mereka lakukan untuk mengisi masa lapang mereka. Irfan telah diajar melukis oleh abangnya Amar dan Irfan sungguh pandai melukis. Ibu dan ayah mereka sangat kagum dengan hasil lukisan Irfan. Seterusnya murid-murid, mari kita lihat apakah aktiviti yang akan kita lakukan pada hari ini. Aktiviti yang pertama ialah menyebut pelbagai jenis ayat dan ragam ayat dengan betul. Dan aktiviti kedua, menyenaraikan ayat mengikut jenis dan ragam dalam jadual. Baiklah murid-murid, mari kita lihat jenis-jenis ayat. Ayat-ayat dalam bahasa Melayu boleh dibahagikan kepada empat jenis. Yang pertama, ayat penyata, ayat tanya, ayat perintah dan ayat seruan. Baiklah murid-murid, mari kita lihat apakah itu ayat penyata. Ayat penyata ialah ayat yang diucapkan dengan maksud untuk menyatakan atau menerangkan sesuatu hal. Ayat penyata juga dikenali sebagai ayat berita atau ayat keterangan. Contoh ayat, murid-murid kini belajar secara dalam talian. Sesi persekolahan telah bermula. Dengan kata lain, ayat penyata bermaksud ayat yang kita ucapkan untuk memberitahu sesuatu kepada orang di sekeliling kita. Ayat penyata diakhiri dengan tanda noktah atau tanda titik. Dalam kehidupan seharian kita, kita banyak menggunakan ayat penyata. Contohnya, ibu saya hendak makan. Baiklah, jenis ayat kita yang kedua ialah ayat tanya. Apakah itu ayat tanya? Ayat tanya ialah ayat yang digunakan untuk menanyakan sesuatu hal. Tanda soal atau tanda tanya diletakkan pada akhir ayat dalam tulisan. Ayat tanya terbahagi kepada dua, iaitu ayat tanya tanpa kata tanya. Ayat tanya tanpa kata tanya perlu diletakkan tanda soal pada akhir ayat. Manakala dalam bentuk lisan, ayat tanya tanpa kata tanya perlu dilafazkan dengan nada meninggi untuk bertanya. Contoh, adik sudah makan? Dia belum pulang? Nada bertanya perlu ditekankan dalam ayat tanya tanpa kata tanya. Sekiranya kita menyebut dengan cara mendatar, maka ia akan jadi ayat penyata. Contohnya, adik sudah makan. Dia belum pulang. Seterusnya, jenis ayat tanya yang kedua ialah ayat tanya dengan kata tanya. Bermakna, dalam ayat tersebut, kita menggunakan kata tanya untuk bertanyakan sesuatu hal. Contohnya, ke manakah kamu pergi semalam? Atau, mengapakah ibu marah-marah? Ini merupakan dua contoh kata tanya yang kita gunakan untuk membentuk ayat tanya dengan kata tanya. Contoh-contoh lain seperti, siapakah nama kamu? Di manakah kamu tinggal? Berapakah umur kamu? Dan sebagainya. Seterusnya murid-murid, jenis ayat yang ketiga ialah ayat perintah. Apakah itu ayat perintah? Ayat perintah ialah ayat yang digunakan untuk menimbulkan sesuatu tindakan atau arahan. Ayat perintah terdiri daripada empat jenis. Yang pertama, ayat suruhan. Ayat ini menunjukkan kita menyuruh seseorang melakukan sesuatu. Contohnya, ambilkan saya buku itu. Atau contoh lain, pergilah awak dari sini. Bermaksud kita menyuruh seseorang melakukan arahan tersebut. Jenis ayat perintah yang kedua ialah ayat larangan.
Ayat larangan memerlukan kata perintah seperti jangan, usah dan tak usah. Contoh, jangan merokok di sini. Atau contoh lain, usahlah kamu menangis. Ayat larangan digunakan untuk melarang perbuatan yang berbahaya atau tidak berfaedah. Jenis ayat perintah yang ketiga ialah ayat silaan. Ayat ini digunakan untuk menjemput atau mempersilakan seseorang. Kata perintah yang digunakan ialah sila atau jemput. Contoh ayat, silalah masuk. Atau, jemputlah datang ke rumah saya esok. Dan jenis ayat perintah yang terakhir ialah ayat permintaan. Kata perintah seperti tolong, minta dan harap digunakan dalam ayat untuk menunjukkan permintaan kita kepada seseorang. Contohnya, tolong basuh pinggan itu. Atau contoh lain, minta semua hadirin bersabar. Jenis ayat kita yang terakhir ialah ayat seruan. Ayat seruan ialah ayat yang digunakan untuk melahirkan perasaan seperti takut, marah, gembira, sakit, benci dan sebagainya. Tanda seru seperti ini, tanda seru biasanya diletakkan pada akhir ayat seruan. Ayat seruan didahului oleh kata seru seperti amboi, wah, eh, oh, aduh, cis dan sebagainya. Contoh-contoh ayat, amboi, cantiknya gadis itu. Di sini terdapat kata seru amboi digunakan dalam ayat ini. Contoh yang kedua, aduh, sakitnya perutku. Dan contoh yang ketiga, kata seru cis digunakan. Cis, berani kamu mengganggu aku. Baiklah murid-murid, selesai kita bincangkan jenis-jenis ayat. Seterusnya, mari kita lihat pula pada ragam ayat. Ragam ayat ialah jenis ayat yang dilihat dari segi binaan aktif dan pasif. Mari kita lihat apakah itu ayat aktif. Ayat aktif ialah ayat yang mengutamakan pelaku sebagai subjek asal. Pelaku bermaksud orang yang melakukan tindakan tersebut. Contohnya, Muaz membaca buku cerita. Pelaku di sini ialah Muaz. Dan membaca ialah kata kerja transitif dan objek merupakan buku cerita. Jadi, Muaz membaca buku cerita merupakan ayat aktif. Manakala, ayat pasif ialah ayat yang mengutamakan objek. Mengutamakan objek, kata kerja, transitif daripada pelaku. Bermaksud objek dibawa ke hadapan. Contohnya seperti ini. Buku cerita objek dibawa ke hadapan manakala pelaku diletakkan di belakang. Manakala kata kerja membaca ditukar menjadi dibaca. Dan perkataan oleh digunakan untuk membentuk ayat pasif. Baiklah murid-murid, mari kita lihat contoh-contoh lain bagi ayat aktif dan ayat pasif. Yang pertama, ayat aktif, Aisyah membeli buku. Dan ayat pasif, buku dibeli oleh Aisyah. Okey, contoh yang kedua, kamu patut membasuh kasut itu. Okey, objeknya ialah kasut. Dan kasut dibawa ke hadapan, kasut itu patut kamu basuh. Jadi kita boleh lihat perbezaan contoh pertama dan kedua. Dalam contoh yang kedua, perkataan di dan oleh tidak digunakan. Kenapa murid-murid? Ya, kerana kata ganti nama diri pertama dan kedua tidak boleh menerima oleh. Jadi, kamu ialah kata ganti nama diri kedua. Jadi, perkataan oleh tidak boleh digunakan di sini. Kita tidak boleh menulis kasut itu dibasuh oleh kamu. Jadi, ayat yang betul ialah kasut itu patut kamu
basuh. Okay, begitu juga dengan ayat yang ketiga. Ayat ketiga menggunakan kata ganti diri saya. Iaitu kata ganti diri saya ialah kata ganti diri yang pertama. Jadi seperti juga ayat yang kedua, maka perkataan oleh dan di tidak boleh digunakan. Jadi sekiranya ayat aktifnya ialah saya memasak bubur nasi untuk adik, maka ayat pasifnya menjadi bubur nasi saya masak untuk adik. Kita tidak boleh menulis bubur nasi dimasak oleh saya untuk adik kerana kata ganti nama diri pertama saya tidak boleh digandingkan dengan oleh. Dan seterusnya, contoh keempat, mereka mendirikan kemah itu. Mereka merupakan kata ganti diri yang ketiga. Jadi, ia boleh menerima oleh. Jadi, ayat pasifnya menjadi kemah itu didirikan oleh mereka. Baiklah murid-murid, mari kita ulang sekali lagi jenis dan ragam ayat yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Okay, jenis yang pertama ialah ayat penyata, iaitu untuk menyatakan sesuatu dan tanda noktah digunakan pada akhir ayat. Yang kedua, ayat tanya, iaitu untuk bertanya sesuatu dan tanda soal digunakan pada akhir ayat. Okay, yang ketiga ialah ayat perintah. Ayat perintah untuk menyatakan arahan atau permintaan kita. Dan tanda noktah juga digunakan pada hujungnya. Yang keempat ialah ayat seruan. Ayat seruan digunakan untuk melahirkan perasaan kita. Dan tanda seru diletakkan di hujung ayat. Seterusnya ragam ayat, iaitu ragam ayat aktif yang mengutamakan pelaku, bermaksud watak ataupun subjek diletakkan di hadapan ayat. Manakala ayat pasif mengutamakan objek kata kerja transitif, bermaksud objek diletakkan di hadapan ayat. Baiklah murid-murid, sekarang mari kita lihat petikan dialog pada muka surat 2 yang telah kita bacakan tadi. Cuba kamu sebutkan jenis atau ragam ayat pada ayat yang telah cikgu tandakan. Baiklah, mari kita lihat ayat yang pertama. Amar, tolong buka pintu. Apakah jenis ayat ini, murid-murid? Ya, jenis ayat ini ialah ayat perintah. Kerana kata perintah tolong digunakan dalam ayat ini. Ibu meminta Amar membuka pintu kerana ayahnya sudah pulang. Seterusnya ayat yang kedua, ayah kamu sudah pulang. Apakah pula jenis ayat ini murid-murid? Ya, jenis ayat ini ialah ayat penyata. Ibu memberitahu Amar bahawa ayahnya sudah pulang. Seterusnya, mari kita lihat ayat yang ketiga. Apakah yang kamu dan adik kamu lakukan hari ini, Amar? Bolehkah kamu nyatakan jenis ayat ini, murid-murid? Ya, sudah tentulah ayat ini ialah ayat tanya. Kerana kata tanya apakah digunakan dan tanda soal diletakkan pada hujung ayat. Seterusnya, mari kita lihat ayat yang keempat. Kami membaca beberapa buah buku cerita. Apakah jenis atau ragam ayat ini? Ya, ayat ini merupakan ayat aktif. Apa pula jenis atau ragam ayat ini? Adik juga saya ajar melukis. Ya, ayat ini ialah ayat pasif. Kerana adik sebagai objek dibawa ke hadapan. Seterusnya ayat kita yang terakhir ialah wah, cantiknya. Apakah jenis ayat ini murid-murid? Ya, ayat ini tentulah ayat seruan kerana tanda seru digunakan pada hujung ayat.
Baiklah murid-murid, untuk mengukuhkan pemahaman kamu mengenai jenis dan ragam ayat yang kita bincangkan tadi, kamu bolehlah melengkapkan jadual ini dengan memberikan contoh pada setiap jenis dan ragam ayat berdasarkan petikan dialog yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Untuk menambah pengetahuan kamu, cikgu juga ada menyediakan soalan quizzes yang akan cikgu letakkan pada ruang description untuk kamu jadikan sebagai latihan tambahan. Baiklah murid-murid, sampai di sini saja pembelajaran kita buat kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di lain video. Cikgu harap apa yang kita pelajari hari ini dapat kamu fahami dengan sebaik-baiknya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Bye semua, jumpa lagi.